share video ni. Mari kita mulakan. Inilah bahan-bahan untuk buat rumah. Pertama, kita perlukan ini. Okay. Okay. Yang kedua, kita perlukan ini. Lepas tu gimana? Lepas tu kita buka ini. Mana? Lepas tu kita buka ini. Okey. Okey, jadi kita tengok. Lepas tu kita kena buat rumah lagi. Lepas tu kita kena buat pokok. Kena. Oh ya. Okey, jadi kita tengok. Yang keenam, kita kena buat pintu. Kita kena buat pintu. Saya kat. Hai, saya masuk. Kita kena letak. Okey, jadi kita tengok. Kita perlukan yang ini. Yang ke-7. Mana satu ni? Kenapa kita buka ini? Yang ke-9, kita perlukan ini. Yang ke-10, kita perlukan ini. Lepas tu, yang ke-11, kita perlukan ini untuk buat tingkap. Kita jatuh. Lepas tu kita bikin ini. Lepas tu kita perlukan yang ini. Okey, lepas tu kita kena yang yang ke-13 kita perlukan ini untuk buat tingkap lagi. Untuk tingkat 2 pula. Balik lagi. Tangga atau bagai. Oh gitu. Okay.
Lepas tu. Okey, mari kita pasang. Yang ke-15 kita perlukan ini. Satu lagi. Ini. Kita buka ini. Ya. Hah? Ah? Oh ya ni. Adakah ini? Hah? Oh ya ni. Jadi kita tengok. Okey, yang ke-17 adalah kita perlu ke ini. Lepas lagi satu mana? Ini ya? Itu jatuh. Itu jatuh. Aku tumpang. Lepas tu kita perlu ke jalan. Okey, lepas tu kita berikan ini. Okey, dah siap rumah. Yang ke-13 kita perlukan ini. Okey, lepas tu kita kena letak bunga. Oh, alamak. Aku dah cabut. Aku dah tercabut. Di mana? Tercabut lagi. Okay. Oh, kita bukan yang putih. Hijau. Oh, tadi tak. Cabut lagi. Rumah sudah terpisah. Kita gitu. Tingkat satu lah. Tingkat yang sebelah lagi tu dah hilang. Dia tingkat dua. Satu bilik, satu lagi dapur. Dapur dah terpisah. Tak bisa. Sekejap lah rumah ni susah. Ada pagar. Pagi. Ini. Oh. Sikit je. Alamak. Okay. Kita perlukan pada. Dan letak. Dan kita lepas tu kita kena buat ni. Kita kena letak dekat sini. Okey, dah siap ubah. Dah siap ubah. Bunga matahari. Oh, bunga matahari. Bunga matahari. Oh, you kena letak dekat ni je. Bunga. Oh, tumpah. Janganlah meletak dulu.
Tutup macam ni. Okey, dah siap rumah. Inilah dia hasil membuat rumah. Mari kita main. La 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 la. Saya dah balik. Kamu kunci pintu ni. Saya buka. Saya nak masuk. Saya buat. Saya atas lah. Okey, dah saya bawah. Saya buka atas. Buka pintu. Okey, buka. Saya nak keluar. Untuk ginjal kucing. La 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 la. Ambil surat.